Assalamualaikum Malaysia Madani terima kasih kerana bersama kami di Malaysia petang ini dalam bernama TV hari ini mm -hmm. 17 November 2025 hari Isnin bersama bersama saya Isa ditemani rakan saya mm -hmm. saya Nurul Hidayah Umul dan hari ini kita membawakan uh, satu tajuk yang istimewa sekali betul. Uh, bersempena dengan uh, tak lama lagi ya PRN uh, Sabah betul PRN Sabah yang ke 17, ke -17. Hmm. tapi ini perkembangan yang cukup berbeza sebenarnya hmm. tapi berkaitan dengan Sabah juga uh, tentang perjanjian Malaysia 1963 M mm -hmm. 63 ada satu perkembangan sejarah uh, yang cukup bersejarah di mana mm -hmm. sebuah jantung kuasa khas melibatkan Kerajaan Persekutuan dan juga Kerajaan Negeri ditubuhkan hmm. untuk membincangkan lagi mekanisme pelaksanaan tuntutan 40% hasil bersih Sabah Uh, seperti yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963. Uh, ini menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof. Hmm. Mm -hmm. Dan uh, Fadilah yang juga pengurusi jawatan kuasa teknikal Majlis Tindakan Pelaksanaan MA63 berkata jawatan kuasa itu akan dipelusikan bersama Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah, Datuk Seri Safar Untung dan Ketua Setiausaha Perbendaharaan Datuk Johan Mahmud American. Dan uh, beliau berkata jawatan kuasa khas berkenaan akan melaporkan kepada JKTMP MA63 namun dibenarkan melapor terus kepada Jemaah Menteri berhubung perkembangan perbincangan serta mekanisme yang di, yang dicadangkan dan nampaknya itu Fadilah berkata setelah ditubuhkan jawatan khas itu akan membincangkan skop tugas dan tanggungjawab pelaksanaan tuntutan tersebut serta perbincangan lanjut bersama kerajaan negeri baharu selepas PRN Sabah ke-17 pada 29 November. Okey hmm. dan bagi membincangkan tentang hala tuju jawatan kuasa khas persekutuan Sabah ini kita akan hmm. bersama dengan tetamu kita di talian cukup istimewa tetamu. Bersama kita Datuk Profesor Dr Awang Azman Awang Pawi iaitu penganalisis Sosiopolitik University Malaya dan juga merupakan fellow Academy Kenegaraan Malaysia. Assalamualaikum Datuk, terima kasih Datuk kerana meluangkan masa bersama kami di Malaysia Petani ini, Datuk. Mhm. Mm Waalaikumsalam. Terima kasih Taufik dan Nurul ya. Ya. ya betul. betul. Datuk, Datuk kelih lihat penubuhan uh, jawatan kuasa khas uh, persekutuan Sabah ini uh, satu perkembangan ataupun satu langkah yang cukup uh, bersejarah dari mm -hmm kacamata perlembagaan dan juga Perjanjian Malaysia 1963, pada pendapat Datuk, adakah ini satu titik tolak yang paling signifikan dalam usaha untuk memulihkan hak dan juga kedudukan Sabah seperti yang telah termaktub Atau adakah ini sekadar lanjutan daripada proses rundingan yang telah berlangsung sebelum ini misalnya, Datuk? Mm -hmm. Saya kira ini memberikan makna besar bahawa perubahan tersebut jadang kuasa di, uh, dilihat di segi Untuk uh, pemulihan Untuk penilaian dalam konteks uh, Perjanjian Malaysia 1993 Dan juga di segi pelamagaan Jadi penuhan jatang kuasa ini Has ini menyai berapa Makna yang sangat penting untuk uh, Kita di Sabah dan juga Dalam konteks Malaysia eh? mm -hmm. uh, Saya kira ini uh, Rakyat, bukan saja rakyat uh, Sabah gembira, seluruh rakyat Malaysia juga gembira uh, mm -hmm. Sebab uh, Saudara mereka di negeri Sabah uh, turut diberikan perhatian dengan lebih khusus dengan lebih cakna. Uh, uh, maknanya di sini uh, penubuhan jantan kuasa ini bermakna kerajaan persekutuan secara rasmi mengiktiraf uh, mengiktiraf mekanisme rundingan dan pelaksanaan tuntutan ini. Ia bukan uh -huh. retorik semata-mata uh -huh. uh, karena kerana pilihan raya negeri tidak tetapi untuk melihat dengan lebih serius supaya hak itu diperteguh secara institusi. Hmm. Uh, itu uh, yang pertama. Yang kedua tadi kata sebut tentang pemulihan semangat perjanjian itu eh. Uh. Kita lihat uh, perjanjian Malaysia 193 dan tambahan perlembagaan berkaitan termasuklah pindaan 2021 kodah perlembagaan persekutuan menegaskan bahawa Sabah dan Sarawak menyah hak Uh, kedudukan yang berbeza dan kerangka persekutuan wow. Jadi uh, saya kira jatuh kuasa ini merupakan satu langkah yang begitu konkret sekali ya untuk melaksanakan tuntutan ini, tuntutan uh, uh, perjanjian Malaysia tahun tiga, khususnya dalam konteks aspek uh, kewangan yang selama ini banyak dibincangkan oleh pemimpin dan masyarakat Sabah uh, yang saya kira uh, belum diterjemah dengan lebih baik ataupun ditafsir cara berbeza. jadi hmm. ini penting untuk diselesaikan agar tidak ada kekeliruan. Hmm. Ah hari lepas atau minggu lepas PMX telah menyatakan pendapatan 10 bilion, tapi kajian kesuan telah berikan 17 bilion. Jadi yang mana satu yang mekanisme apa yang digunakan? jadi ini penting hmm. sebagai satu bentuk pencerahan yang penting sebagai satu pelaksanaan yang membawa kepada suatu uh, yang lebih bermakna untuk rakyat Sabah. Eh? Yeah. Dalam konteks yeah. uh, pelebagaan Sabah eh, yang ketiga eh, aspek perundangan dan institusi ya, eh, kita tahu yang sering disebut ialah perkara uh, 112C, 112C yeah. yang memberikan asas perundangan bagi tuntutan 40%. Eh? Jadi penubuhan jabatan kuasa ini menunjukkan bahawa kajian persatuan dan kajian negeri bersetuju untuk menukar uh, yang dilihat tuntutan sudut uh, dilihat sudut politiknya kepada isu teknikal implementasi melalui mekanisme yang lebih jelas yang lebih sistematik yang dapat dijadikan satu uh, fasa pencerahan dan ini juga memperlihatkan bahawa bukan saja hubungan politik yang akan berlaku tapi juga laporan pematauan dan tanggungjawab ya bersama jabatan kuasa yang melapor kepada jemaah menteri kepada majlis tindakan pelaksanaan uh, perjanjian malaysia 63 yang menandakan situasi institusi yang lebih baik lebih telus dan lebih sistematik ya uh, jadi uh, sebenarnya makna besar ini juga yang keempat ya uh, saya lihat ia memberikan satu bentuk uh, pemulihan kepercayaan ...antara kerajaan persetuan dan negeri. Uh -huh. Dengan Sabah, uh, rakyat Sabah merasa hak mereka seolah-olah uh, seolah uh, kurang diperhatikan. Jadi penubuhan ini menunjukkan keseriusan uh, jatang kuasa uh -huh. ini... ...yang dilihat sebagai usaha pemulihan kepercayaan... ...antara kerajaan negeri Sabah dan kerajaan persetuan. Termasuklah uh -huh. uh, isu 40% tersebut. Uh, ia uh -huh. satu hak yang teras, bukannya derma ataupun diskaun... Uh, jadi saya nak katakan sini secara ringkasnya makna besar penuhan kuasa ini ialah pengukuhan kedudukan konstitusi Sabah, pelaksanaan hak perjanjian Malaysia 63 dan satu permulaan mewujudkan parameter pelaksanaan yang lebih jelas dan boleh diukur dan dinilai secara terperinci. Mm -hmm. Dan datuk kita nak tahu juga apakah aspek utama yang perlu diberi perhatian Oleh uh, jawatan kuasa khas Persekutuan Sabah ini ketika Merangka mekanisme pelaksanaan ya, seperti, uh, seperti mana kita sedia maklum Sebelum ini sudah ada jawatan kuasa teknikal Jawatan kuasa kabinet MA63 Dan pelbagai lagi mesyuarat uh, Tapi ramai kata isu sebenar adalah uh, disebabkan uh, pelaksanaan Dan juga garis masa yang kabur uh, Dan jika datuk boleh nyatakan satu perkara yang kritikal untuk memastikan ataupun mungkin satu idea untuk mengelakkan sejarah yang sama berulang bagaimana? Okey. Sebenarnya ada banyak saya cuba boleh senaraikan. Mungkin ada uh -huh. lapan, ada sembilan. Ya. Tapi ada berapa yang saya akan sentuh. Ya. Uh -huh. Yang pertama, yang paling penting ialah definisi hasil bersih ataupun asas pengiraan. Apa yang dimaksudkan dengan 40% hasil bersih perlu dipersetujui secara teknikal termasuklah definisi hasil persetujuan yang dikutip di Sabah, kos mm -hmm. yang dibenarkan, ditolak, bahagian negeri persetujuan yang peruntukkan dan apa ada konsep persetujuan kerugiannya bagaimana, kos mm -hmm. pemungutan yang bagaimana, adakah ditolak ataupun sebagainya. Maka saya lihat di sini tanpa definisi jelas akan timbulah interpretasi yang berbeza dan potensi konflik ataupun pertikaian. Jadi saya kira asasnya sebenarnya Isu formula yang pengiraanlah Yang menjadi punca kelewatan pelaksanaan Sekira begitu Yang kedua, katakanlah kita nak mengambil sejarah tunggakan Bagaimana kita nak buat semakan sejarah Dan menangani isu apa yang dikatakan tertunda Dan bagaimana ia dikreditkan dibayarkan adakah dalam bentuk inkan ataupun sebagainya. Jadi ini hmm. uh, jatah kuasa inilah yang menentukan uh, kita cuma melihat keutamaan ketumaannya Seterusnya sekiranya yang ketiga misalnya uh, ialah aspek mekanisme pembayaran dan aliran kewangan. Bagaimana pembayaran kepada negeri Sabah akan dibuat? Adakah cara lamsam satu pembayaran saja, anjakan tahunan ataupun sebahagian daripada bajet persekutuan? Saya kira inilah yang mengelukan. Eh? Sebab kita lihat seperti yang saya katakan pada awal tadi bahawa PMX menyatakan 17 bilion telah disalurkan kepada Sabah. Eh? Walaupun pendapatan uh, Sabah ini 10 bilion tapi lebih. Jadi apa mekanisme pembayaran ini, ini? Lamsam ke? Anjakkan tahunan ke? Atau sebahagian mm. daripada persoalan? Uh, ah, jadi ini juga perlu diberikan pencerahan kepada rakyat Sabah, pengundi Sabah warga Sabah masyarakat kaum di Sabah. Eh? Jadi, Jadi ini yang mekanisme pembayaran juga penting dan melihat macam mana aliran kewangannya. Adalah perlu oh, diwujudkan dana kedaulatan. Adakah perlu wujud akaun khas ataupun tabung? Apakah syarat penggunaan aset tersebut? Nah, ini juga penting supaya tidak menjadi pertikaian pada di belakang hari. Dan bagaimana mekanisme Pematauan tersebut dilakukan sebab ini sangat penting untuk proses kebertanggungjawapan dan juga tata kelola yang lebih baik dan ketelusan. Jadi kita lihat bagaimana kita perlu menggabung jalinkan antara negeri dan juga peristuan. Kita tahu kajian pusat telah menyatakan bahawa rundingan perlu mengikira belanjawan negara. Dan kemampuan kewangan. Yeah. Ha? Kemampuan kewangan itu satu faktor yang penting. Dan hmm. jatah kuasa pula perlu menilai implikasi fizikal. Supaya tidaklah terlalu ekstrim jumlahnya. Ataupun yang sederhana ke. Dan, dan bagaimana implikasinya kepada kewangan negara. Ha. Berapa jumlah okay. sebenar yang boleh diserahkan dalam tempoh jangka masa pendek. Jangka mm -hmm. masa sederhana dan panjang. Okay. Jadi, bagaimana pentuk itu digabungkan dengan perancangan pembangunan Sabah. Ini tugas besar, aspek penting yang perlu diberikan perhatian oleh data kuasa tersebut. Ya. Ya. Dato, Datuk, kalau kita lihat kita dalam satu situasi yang cukup unik, Dato. Kita hmm. ada uh, pilihan raya negeri uh, Sabah pada 29 November nanti ada caretaker government. Adakah rundingan uh, ataupun status caretaker government ini melemahkan kedudukan uh, perundingan Sabah itu sendiri atau sebaliknya mungkin ia memberikan mereka keberanian untuk uh, berunding tanpa terikat dengan tekanan politik? Pandangan, Datuk. Dato. Uh, ini penting uh, ketika uh, ataupun saat ke Uh, government ini, caretaker ini uh, mm -hmm. berlaku uh, Saya sekira uh, yang menjalankan uh, tugas uh, tersebut, tersebut sekira kerajaan negeri mempunyai had tertentu dalam membuat keputusan besar ataupun penjalanan jangka panjang. Eh. Mm -hmm. uh, gitu, eh. Tapi saya kira uh, apapun rudingan jatang kuasa tersebut perlu disahkan uh, selepas jatang kuasa uh, apa nama uh, selepas kajian baru terbentuk. Yeah. Uh? Jatuh kuasa ini punya, saya kira mungkin punya pengakuan awal atau protokol persediaan daripada uh, kerajaan negeri sekarang. Namun penjajah mutamat uh, sehinggalah selepas PRN ini uh, yang punya mandat uh, baru. Eh. Maknanya di sini uh, pengaruh pilihan raya terhadap dinamik rudingan ini ada. Uh, jadi semangat politik isu 40% ini sekira boleh menjadi semangat kita juga khususnya semangat lokal, komuniti, tempatan dan faktor motivasi pengundi mm -hmm. untuk uh, bagaimana uh, kerajaan Peristuan akan menjadi lebih eh, cakna untuk menunjukkan uh, hasil udingan jatang kawasan tersebut uh, sebelum pilihan raya dan selepas pilihan raya. Jadi saya kira uh, ini merupakan satu, satu perkara yang baru, satu perkara yang menarik, satu perkara melihatkan keutamaan kerajaan pusat. Uh, terhadap negeri Sabah. Bukan hmm. saja uh, untuk PRN tapi sebelum ini lagi telah ditekan, dibincang dan sebagainya. Dan perlu difahami cara jelas, perlu difahami uh, cara menyuruh bukannya uh, memetik menyunting uh, uh, hingga menjadikan kekeliruan. Apakah inilah uh, perlu kita sampaikan kepada penduduk negeri Sabah. Mhm mm tepat ya, Datuk, ee berbaki masih yang ada ni mungkin Datuk boleh kongsikan mengenai harapan Datuk ya terhadap hasil jawatan kuasa khas ini dan apakah indikator kejayaan yang sepatutnya kita lihat dalam tempoh terdekat selepas PRN Sabah secara ringkas ni Datuk. Ee saya kira harapan utama kita ya ee hasil ini sekian bukan sekadar satu bentuk pengakuan simbolik tetapi pelaksanaan yang nyata. Yang mula menerima uh, sebahagian dia sudah 40% hasil dalam tempoh yang munasabah uh, Jadi saya kira dalam konteks ini uh, Mekanisme yang adil, jelas, telus uh, Supaya Sabah mendapat hasil yang lebih baik Digunakan cara berkesan Itu yang utama untuk pembangunan negeri uh, Saya kira hasilnya nanti kepercayaan hubungan setuan dan negeri saya kira dapat dipulihkan menjadi lebih baik menjadi asas kodah pembangunan yang lebih inklusif di kawasan luar bandar, pedalaman dan pulau-pulau di Sabah. Uh, saya kira aspek accountability dan ketulusan yang tinggi ya. Jadi rakyat dapat melihat bagaimana dana tersebut akan dapat digunakan, bagaimana memantau projek dan impaknya terhadap kehidupan seharian rakyat negeri Sabah. Uh, saya kira indikator kejayaan saya kira uh, 3 hingga 6 bulan selepas penerayaan negeri. Uh, sekiranya ada perjanjian yang lebih teguh pelaksanaan kerajaan kestuan dan kajian negeri yang itemize secara rasmi sekiranya dalam tempoh 6 hingga 12 bulan kajian negeri dijangka menerima bayaran awal apapun dikredit sebahagian daripada hak 40% tersebut sekiranya itulah yang akan penyediaan dokumen pelan pelaksanaan disetuju Termasuk tema pengiraan, pembayaran, pengguna, penggunaan, pemantauan dan mereka diterbitkan yang secara terbuka ringkasan yang diterbitkan dan menjadi asas kepada pencerahan kepada seluruh rakyat di Sabah dan juga rakyat Malaysia. Mm -hmm. Saya kira berita mm -hmm. ini bukan berita Gibran untuk Sabah saja, tapi uh, rakyat di Semanjong Malaysia yang gembira melihat uh, teman serumpun, warga serumpun mereka mm -hmm. mendapat hasil yang lebih baik. Yeah. Betul. Yeah. Baik, terima kasih kerana berbincang kepada Datuk Profesor Dr. Awang Azman Awang Pawit peneliti uh, Sosial Politik Universiti Malaya dan juga fellow akademi kedegaraan Malaysia yang bersama kita uh, menjawab tentang hal tujuh jatuhan mm -hmm. kuasa khas Persekutuan uh, Sabah yeah. itu tadi uh, di mana cukup uh, Datuk tadi ada mengatakan bahawa ini dapat mewujudkan lagi uh, satu parameter yang lebih jelas dan Betul. juga teratur di antara hubungan Persekutuan dan juga Sabah mm -hmm. Baik, uh, seperti biasa kita teruskan uh, petang ini dengan perkembangan okay. yang ada uh, setakat petang ini Nurul Okey kita teruskan ya. Di mana uh, ini laporan harian uh, kita mulakan dengan RUU Lembaga Keselamatan Pengangkutan Malaysia MTsB dibentang pada tahun depan. Di mana draft rang undang-undang RUU penubuhan Lembaga Keselamatan Pengangkutan Malaysia MTsB akan dibentangkan di Parlimen pada tahun hadapan. Demikian menurut Menteri Pengangkutan Anthony Lok. Katanya ketika ini memorandum berhubung penubuhan lembaga berkenaan akan dimuktamadkan dalam masa terdekat dan dibawa ke jemaah menteri sebelum hujung tahun ini. Beliau menjawab soalan Syahari Zukir Nain Abdul Kadir daripada PN Setiu berhubung kekangan utama yang menghalang penubuhan Lembaga Keselamatan Pengangkutan Malaysia yang dicadangkan sejak hampir 11 tahun lalu memandangkan kadar kemalangan jalan raya masih tinggi sekaligus bagi memperkukuh aspek keselamatan dalam sektor pengangkutan. Bagaimanapun dalam sesi itu Anthony Luke berkata ketika ini model MTSB belum dimuktamadkan namun akan mengambil kira pandangan serta perbandingan dengan agensi antarabangsa di luar negara dan mengumum, beliau turut mengumumkan penubuhan MTSB pada 2019 yang akan uh, bertanggungjawab untuk menyiasat kes kemalangan pengangkutan di negara ini dan sedikit sebanyak mengenai penubuhan MTSB disyorkan oleh panel kaji semula Syur, sebuah panel bebas yang wujudkan kementerian yang mencadangkan keperluan untuk menubuhkan agensi khas bagi menyiasat kemalangan di seluruh negara. Baik, ini pula Betul. tentang satu perkembangan yang cukup menarik. Saya rasa semua terlibat juga sebab kadang-kadang kita nak bayar tol pun jam, kan, yeah. sesak barat kan. Uh, tiga akta di bawah kebencian kerja raya akan dipindah tahun depan untuk membolehkan sistem kutipan tol aliran pantas pelbagai lorong ataupun sikatannya MLFF dilaksanakan mm -hmm. oleh syarikat konsesi. Tiba-tiba uh, ketika kerja raya, Datuk Seri Dr. Maslan berkata tiga akta berkenaan ialah Akta Jalan Persekutuan, Akta Pengangkutan, mm -hmm. Jalan uh, serta Akta raya Malaysia. Dan antara pindaan yang dibuat adalah mengenai kesalahan tidak membayar tol selepas MLFF. FF dilaksanakan kelak. Dalam pada itu, Datuk Sri Dr. Ahmad Maslan yang juga ahli parlimen pun yang berkata pelaksanaan MLFF juga bukan lagi di bawah kerajaan sebaliknya di bawah syarikat konsesi terpilih. Mm -hmm, itu dia dan kita beralih kepada laporan seterusnya di mana Malaysia mempunyai antara kadar internet termurah bagi setiap gigabyte sekaligus mencerminkan usaha yang berterusan kerajaan untuk memastikan akses digital yang inklusif dan mampu milik untuk rakyat. Demikian menurut Menteri komunikasi Datuk Fami Fazil berkata Malaysia juga berjaya melaksanakan rangkaian 5G pada kadar yang sangat pantas dan hasilnya negara kini mempunyai rangkaian 5G terpantas di Asia Tenggara serta kedua terpantas di rantau Asia Pasifik selepas Korea Selatan. Menteri Berkenaan berada di Baku, Azerbaijan dari 16 hingga 19 November bagi mengetuai delegasi Malaysia ke Persidangan Pembangunan Telekomunikasi Dunia 2025 WTDC 25 dan menurut Fahmi beliau berkata penyataan beliau pada persidangan itu adalah sebahagian daripada usaha untuk mengekalkan kerusi Malaysia dalam kesatuan telekomunikasi antarabangsa bagi penggal 2027 hingga 2030 susulan pengumuman pencalonan semula negara ke majlis tersebut pada Julai lepas Okey, satu tahun 2030 Ingat, tahun hmm. ini 2030 Sebab ada sasaran untuk tahun 2030 Di mana Malaysia berada di landasan yang kukuh Untuk hmm. mencapai sasaran 60,000 bakat berkemahiran tinggi hmm. Menjelang tahun 2030 Ini seperti yang diperkatakan oleh Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Liu Qingtong hmm. Dan beliau berkata sasaran berkenaan Merangkumi bidang reka bentuk lita bersepadu Pembukusan termaju, penyelidikan dan pembangunan serta fabrikasi wafer uh -huh. dan katanya sehingga kini seramai 13,679 jutere dan tenaga mahir teknikal berjaya dilatih, diperakui kemahiran serta diserap ke dalam pelbagai segmen industri semikonduktor uh -huh. dan sejak pelancaran strategi semikonduktor nasional NSS pada Mei 2024, pembangunan bakat berkemahiran tinggi dikenal pasti sebagai teras kritikal dalam memastikan kelas tadi dan juga daya saing jangka panjang industri semikonduktor negara uh, beliau menjawab uh, Sesi jawab lisan di Dewan Rakyat hari ini. Okey, itu dia. Dan kita sedia maklum ya ketika ini kempen untuk pilihan raya negeri Sabah sedang pun berjalan di mana pilihan raya Sabah uh, PRN yang ke-17 Sabah ya uh, dijadual berlangsung pada 29 November dan uh, pengundian awal pada 20 November 2025. Jadi berikutan itu kempen pilihan raya negeri Sabah uh, setidaknya ataupun tidak wajar dilakukan untuk menjurus kepada sentimen membenci persekutuan. Itu yang perlu diingatkan ataupun disedia maklumkan. Kita faham niat nak berkempen, masing-masing nak menang tetapi ya. tidak perlu menyalahkan pihak-pihak tertentu untuk membenci persekutuan kerana kita risaukan uh, kerisauan kemudaratan lain akan berlaku selepas itu. Menurut Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Norden, uh, Khalid Norden berkata sentimen dan hasutan ke arah itu akan menyukarkan pasukan keselamatan dan isu keselamatan juga tidak wajar wajar di politikkan kerana ia perkara penting yang tidak boleh diabaikan ataupun dikompromi sama sekali. Beliau menegaskan demikian ketika ditanya mengenai kemungkinan pihak tertentu memainkan sentimen keselamatan dalam ceramah kempen PRN Sabah ke-17. Katanya keselamatan negara adalah kepentingan bersama dan untuk melancarkan tugas anggota keselamatan, hubungan baik antara persekutuan dan negeri perlu sentiasa diperkukuhkan. Betul. Itu tanggungjawab kita sebagai rakyat Betul. untuk jaga, terus jaga keharmonian mm -hmm. di negara ini. Baik uh, nasib 74,000 dan 25 pekebun kecil getah di Sabah akan lebih terbela menerusi inisiatif pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah ataupun RISDA uh -huh. membina rangkaian 10 depo pengumpulan hasil getah di negeri itu dan memaklumkan perkembangan itu timbalan Perdana Menteri Datuk Sudirata Ahmad Zainal Hamidi berkata kira-kira 70 ribu tan metrik hasil pekebun kecil getah di negeri itu dapat uh -huh. diurus dengan lebih baik dan katanya ia adalah langkah strategik RISDA selaras pelaksanaan model transformasi RISDA 2026-2030 yang menumpukan usaha untuk mengembalikan era ke kemilangan Malaysia sebagai pengeluar getah utama dunia. Datuk Seri Ahmad Zahid dan juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata penyediaan rangkaian depo RISDA itu membolehkan 74,625 pekebun kecil di negeri itu termasuklah 30,228 pekebun kecil di bawah silian RISDA memasarkan hasil lebih cepat, selamat dan juga tanpa bergantung sepenuhnya kepada pihak tengah. Mm -hmm. Dan dalam itu kepada laporan seterusnya ya, Kumpulan wang simpanan pekerja KWSP mencatatkan jumlah pendapatan pelaburan ya, Sebanyak RM63.99 bilion ringgit Bagi tempoh 9 bulan berakhir 30 September 2025 Meningkat 11% berbanding 57.57 bilion ringgit yang dicatatkan dalam tempoh yang sama pada 2024. Ini adalah satu perkembangan yang baik ya, di mana jumlah pendapatan pelaburan bagi suku ketiga berakhir 30 September 2025 adalah sebanyak 25.07 bilion ringgit meningkat 27% berbanding 19.67 bilion ringgit pada suku yang sama tahun sebelumnya. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif KWSP Ahmad Zulkarnain On berkata pertumbuhan 11% dalam jumlah pendapatan pelaburan serta 12% dalam aset di bawah pengurusan adalah hasil pelaksanaan alokasi aset strategik yang membolehkan KWSP mengambil peluang daripada pemulihan pasaran equity pasca liberation liberation day sepanjang suku tahun yang dikaji ekuiti kekal sebagai penyumbang terbesar kepada pendapatan pelaburan dengan menjana 16.95 bilion ringgit ataupun 68% daripada jumlah pendapatan pelaburan dan walaupun sedikit menurun daripada 18.35 bilion ringgit yang dicatatkan pada suku ketiga 2024 tetapi prestasi ini menunjukkan pemulihan berbanding prestasi yang lebih sederhana pada suku pertama dan suku, uh, suku pertama dan juga suku pertama pertama 2025. Ya, pada tahun hmm. kan dividen untuk tahun 2025 ini sedikit meningkat yeah. berbanding daripada tahun 2024 sampai tahun. So, rezeki untuk kita rakyat Malaysia. Apa hmm. Apapun Malaysia Petang ini berakhir di sini. Teruskan bersama kami di Berundama TV untuk perkembangan dalam dan juga luar negara. Hmm. Saya Nurul Dia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.